Harga langganan RM69 untuk kontrak 24 bulan dengan data internet tanpa had, pakej ramah jalur lebar tetap ALO yang dilancarkan hari ini turut menawarkan penjimatan RM30 sebulan berbanding pakej semasa ditawarkan syarikat berkenaan iaitu RM99. Ini sektor itu sebahagian usaha kerajaan merapatkan jurang digital terutama dalam kalangan golongan berpendapatan rendah. Saya berhasrat untuk berbincang dengan pihak ALO dan pihak TNB sekali dengan SKMM untuk meneliti bagaimana mungkin pihak ALO boleh membantu menjadi salah satu daripada cara kita menyelesaikan masalah kesalinghubungan connectivity bagi 3% kawasan berpenduduk yang terakhir yang pada waktu ini tidak ada connectivity, ya, tidak ada liputan, tidak ada internet. Perkhidmatan internet ini membabitkan kelajuan 100 megabit sesaat dan ia meliputi kawasan bandar dan luar bandar bagi kawasan PPR atau perumahan awam di Selangor, Melaka, Negeri Sembilan, Johor, Perak, Pulau Pinang dan Kedah yang mempunyai akses rangkaian liputan ALO.